ati Hutan simpan bin suluk di daerah Beaufort antara kawasan terjejas di Sabah akibat fenomena El Nino atau cuaca panas dan kering yang melanda negara sejak Januari lalu. Seluas 200 hektar atau 1.6% daripada 12,000 hektar hutan itu terbakar. Wartawan Saleh Jikri dan Juru Kamera Arnold Antang ada laporannya. Ketua Balai Bomba Zon Wafat Thompson Tommy Taming yang ditemui di lokasi kebakaran memberitahu usaha menghalang kebakaran daripada terus merebak dilakukan secara bersepadu membabitkan 96 anggota pasukan khas taktikal operasi penyelamat Blaze Storm, unit multi-skill team mass Team bomba sukarelawan Kampung Gadung dan Jabatan Perhutanan Daerah Beaufort. Kita juga telah merangka strategi lah untuk uh, membuat pemadaman khusus untuk hutan simpan ini. Uh, sebelum ini kita telah mengarahkan uh, uh, pemadaman secara menggunakan secara waktu bombing dan uh, di ground ini kita uh, melakukan uh, pemadaman secara uh, ofensif lah, yang kita terus masuk ke dalam kekuasaan hutan. Operasi ini turut menggunakan peralatan fire forest dan kaedah rally pumping yang menggunakan sumber air terbuka seperti parit dan sungai bagi tujuan pemadaman. Baik saudara dapat anda saksikan di belakang saya ketika ini inilah hutan simpan Bin Suluk yang berkeluasan lebih 12000 hektar antara hutan di Sabah yang terjejas dan terbakar akibat cuaca panas dan kering yang melanda ketika ini. Sementara itu anggota petugas mengakui cabaran dan kesukaran operasi pemadaman dalam cuaca panas. Kesukaran yang dihadapi biasanya yang kami lihat di sini adalah sumur air, yang mana kami menggunakan sumur air daripada parit yang sudah ada. Malangnya keadaan dalam cuaca yang panas macam ini air sangat susah untuk didapati berbanding dengan yang di bandar. Dugaan atau halangan yang berada di sinilah, sepertinya uh, habuk yang berterbangan, debu-debu, asap-asap. Uh, Dan ada juga laluan-laluan yang terpaksa kami buat yang belum pernah dia oleh, oleh orang lain lah. Kawasan pemantauan Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Beaufort meliputi kawasan Western ke Sungai Damit, Bongawan, seterusnya Beaufort ke Kuala Penyu. Dalam perkembangan berkaitan, kemarau dan cuaca panas melampau turut menjejaskan 30 kampung membabitkan 750 rumah dalam zon daerah Beaufort yang mengalami kekurangan bekalan air bersih terutama di kawasan yang bergantung kepada air hujan dan perigi. Jumlah tersebut meliputi 23 kampung membabitkan 527 rumah di daerah Beaufort dan 7 kampung melibatkan 223 rumah di daerah kecil membakut. Pegawai daerah Beaufort yang juga pengurusi jawatan kuasa bencana alam daerah Said Otman ketika ditemui di Beaufort berkata penghantaran bekalan air bersih ke kampung-kampung terjejas telah pun dilakukan pihak pejabat daerah dengan kerjasama jabatan air. Jawatan kuasa bencana alam daerah iaitu... Uh... semua jawatan kuasanya lah telah pun bekerja keras juga mengantar air ke kampung-kampung sejak 20 hari bulan Januari 2016. Kampung-kampung yang terlibat yang diantar air ...itu di kawasan uh, daerah Bobot Propo ini ada 23 buah kampung dan di daerah kecil membapu, Membakut itu dalam daerah Bobot juga 7 buah kampung Sementara itu Ketua UMNO bahagian Bofet Dato' Isnin Aliasni meminta pihak berkaitan sentiasa membuat pemantauan kerana kualiti udara di sekitar daerah Bofet juga agak membimbangkan. Kepada agensi-agensi uh, yang terlibat lah, supaya PK dalam keadaan ini terutamanya kepada Kementerian Kesihatan supaya uh, mengambil langkah uh, berjaga-jaga ataupun mengambil langkah yang drastik lah, terhadap mana-mana kampung yang betul-betul menghadapi masalah asap yang kuat dan juga kepada sekolah kepada sekolah dan saya harap Kementerian Kesihatan juga akan ke sekolah-sekolah untuk memberi bantuan. Tinjauan RTM juga mendapati operasi penghantaran bekalan air ke kampung-kampung terjejas berjalan lancar. Belas sekarang ini saya berada di salah sebuah kampung di diberi nama Kampung Garama dan kampung ini merupakan antara kampung yang terjejas kemarau akibat uh, cuaca panas dan kering yang uh, berlaku ketika ini dan dapat anda saksikan ketika ini anggota-anggota uh, Jabatan Pertahanan Awam uh, sedang uh, melaksanakan tugas untuk uh, memindahkan air daripada uh, tangki ke tangki yang telah disediakan bagi penduduk kampung yang tidak mendapat bekalan air. Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JIPAM Antara Agensi dipertanggungjawabkan dalam operasi penghantaran bekalan air. Bagi penghantaran air di daerah Wapot ini, kita hantar mengikut kampung-kampung yang tidak bermita yang sudah diselaras dengan jabatan air di Wapot. Dan penghantaran kita sudah buat sebanyak uh, 23 kampunglah yang sekarang ini. Penduduk kampung yang ditemui pula amat bersyukur atas keprihatinan agensi-agensi terlibat. Kami kami di sini memang susah, air, air masin. Uh, susah memasak, susah susah mandi segala. Jadi itulah macam ada anak ni sekarang ni pun susah juga. Bersyukurlah alhamdulillah. Kami dapat air juga. Ada juga yang ada perhatian juga lah yang antara air. Sebanyak 23 daerah membabitkan 365 kampung di seluruh Sabah terjejas akibat kemarau kali ini. Tindakan biadab pengguna laman Facebook yang menggelar diri mereka sebagai pasompe yang mengutuk parti UMNO dan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak amat dikesali. Sehubungan itu, Ketua UMNO bahagian Kelabakan, Datuk Seri Abdul Gapur Saleh berkata, beliau akan membuat laporan kepada Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, KKMM agar tindakan sewajarnya dapat diambil terhadap pihak berkenaan pergerakan politik di negeri Sabah. Dato Abdul Gapur menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan persidangan serentak cawangan-cawangan bersama pergerakan wanita, pemuda, putri dan amno bahagian Kalabakan di Dewan Terbuka Datuk Najib Kampung Merotai Besar Tawau. Jelasnya tindakan perlu dilakukan segera bagi mengelakkan sikap suka memburuk-burukkan pemimpin akan menjadi bara yang bakal merebak dan mempengaruhi minda rakyat. Terdahulu berucap merasmikan persidangan ini, Datuk Abdul Gapur yang juga ahli parlimen Kalabakan meminta rakyat tidak menafikan segala pembangunan dan kemajuan yang telah dibawa kerajaan di negeri ini. Dalam majlis ini juga, Datuk Abdul Gapur berserta 191 cawangan UMNO bahagian Kalabakan menyatakan ikrat taat setia dan sokongan tidak berbelah bahagi terhadap kepimpinan Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak dan Ketua Menteri Sabah Datuk Sri Panglima Musa Haji Aman. Amno Bahagian Sepitang turut menyatakan sokongan penuh terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak. Ketua Amno Bahagian Sepitang Datuk Sapawi Haji Ahmad berkata pembangunan Sabah semakin pesat di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib sebagai Perdana Menteri yang sentiasa mengambil berat kepentingan rakyat di negeri ini. Rekod uh, cemerlang uh, beliau uh, tidak uh, dapat siapa menafikan kebolehannya bukan sekadar di peringkat uh, nasional tetapi harum namanya di peringkat antarabangsa. Uh, penghormatan dunia luar. Uh, sudah semestinya kehebatan-kehebatan uh, yang ditunjukkan oleh Perdana Menteri ini uh, sengaja diputarbelitkan, uh, sengaja diputarbelitkan oleh pihak-pihak uh, tertentu khususnya pembangkang. Datuk Sapawi ditemui media selepas merasmikan mesyuarat kelompok cawangan dan sayap-sayap AMNO -sayap bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Sindumin di Dewan Serbaguna Sepitang. Jelasnya kehadiran AMNO sepanjang 25 tahun di negeri ini juga telah melonjakkan lagi kestabilan politik di Sabah. Terdahulu berucap dalam majlis ini Datuk Sapawi yang juga ahli parlimen Sepitang menyifatkan situasi melanda AMNO ketika ini yang kononnya berpecah sebagaimana didakwa pembangkang adalah propaganda semata-mata. Sehubungan itu beliau mengajak ahli-ahli parti AMNO untuk mempertahankan kepimpinan sedia ada demi kelangsungan parti dan pembangunan negara. Kemiskinan bukan penghalang kepada usaha mencapai kejayaan dalam pelajaran. Inilah yang dibuktikan oleh seorang ibu tunggal, Laumir Abau, 67 tahun dari kampung Kemabong Lama Tenom yang sentiasa mengutamakan pendidikan anak-anaknya walaupun hidup dalam serba kekurangan. Anak perempuan Laumir, Keris Biasita Rifai, antara pelajar terbaik sekolah menengah kebangsaan SMK Kemabung apabila mencatatkan keputusan 6E dalam peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2015. Bagi Laumir, kejayaan itu amat bermakna kerana ia membuktikan kemiskinan tidak harus jadikan alasan untuk tidak berjaya dalam pelajaran. Sebagai perempuan, um, saya juga um, mendorong anak saya. Um, sehingga dia mencoba um, yang kerjaan yang begini. Oh, saya sebagai seorang anak, untuk belajar tuh saya kena dengar ibu bapak yang dia cakap. Terutama sekarang mama saya cuma seorang saja. Jadi apa yang dicakap, saya simpan dalam ingatan saya dan buat yang terbaik untuk orang. Sementara itu, bagi pelajar terbaik sijil tinggi persekolahan Malaysia (STPM) SMK Kemabong, Azizul Rahman Saibul Rahman, beliau sentiasa mengulang kaji pelajaran dan memberi tumpuan ketika guru mengajar. Uh, sentiasa uh, mengikut nasihat guru supaya bekerjasama dengan rakan-rakan. Kaedah -rakan. uh, lain, selalu saya belajar kalau gunakan media sosial lah untuk buat satu kumpulan, untuk kumpulan belajar. Mereka menyatakan demikian ketika ditemui pemberita RTM sepeda Majlis Anugerah Kecemerlangan Pelajar di SMK Kemabung, Tenom. Majlis ini disempurnakan Ketua Wanita UMNO Tenom, Datuk Rahman Jan Sulaiman Han. Terdahulu dalam ucapannya, beliau berkata, kejayaan SMK Kemabung mencatatkan kelulusan 100% di peringkat SPM STPM 2015. Walaupun jauh dari bandar dan serba kekurangan dari segi kelengkapan dan kemudahan sekolah, amat membanggakan. Beliau berharap kecemalangan ini dapat diteruskan. Menurut si kerjasama semua pihak seterusnya melahirkan lebih ramai modal insan berkemahiran tinggi. Jadikan sambutan Hari RTM sebagai wadah memperkukuh ukhwah dan menyemarakkan semangat untuk bekerja dengan gigi. Pengurus penyiaran Tawau, Muhammad Azri Abdullah berkata sebagai stesen unggul sejak kewujudannya pada 1946, siaran RTM masih relevan dalam menyalurkan maklumat khususnya di kawasan luar bandar. Beliau berucap sempena hari RTM ke-70 di stesen radio Malaysia Tawau FM katanya tidak dinafikan stesen RTM kini menghadapi persaingan dari beberapa stesen swasta namun keunggulan RTM yang terus menyediakan maklumat terkini menjadikan RTM terus relevan dalam kalangan masyarakat beliau turut menzahirkan ucapan terima kasih pada semua pihak, terutamanya ketua-ketua jabatan kerajaan yang sentiasa bekerjasama menjayakan pelbagai program yang dilaksanakan di stesen RTM Tawau. Sempena hari RTM ke-70 yang membawa tema setia bersama membina negara, pelbagai acara diadakan antaranya majlis bacaan Yasin, tahlil dan doa selamat, persembahan warga RTM Tawau dan jom sihat yang diadakan di Anjung Tawau FM. Seterusnya kita ikuti beberapa acara yang berlaku di Sabah dalam dari hari ini. Seawal pukul 6 pagi tadi berlangsungnya program Rail Run Papar 2016 bermula di Padang Pekan Papar. Bermula pukul 7 pagi tadi juga berlangsungnya program Sunday Family Ride bertempat di Taman Awam Teluk Likas. Seterusnya pukul 10.30 pagi ini, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Jenab Ahmad Aid akan merasmikan persidangan serentak wanita UMNO Sepanggar di Sepanggar, Kota Kinabalu. Akhir sekali pukul 11 pagi berlangsungnya Majlis Perjumpaan Komuniti Satu Malaysia dengan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM, Senator Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Tun Syed Kruak di Kota Kinabalu. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita Sabah untuk N7 hari ini. Kembali kepada Taufik di Angkasa Puri. Silakan.